Science help me. Assalamualaikum, saya Cikgu Helmi. Siri kreatifan logam menjadi kezaliman kepada kita yang memikirkan bahawa bab ini adalah sukar. Ia menjadi sukar kerana 12 turutan logam adalah sangat susah untuk dihafal dengan sempurna. Sekarang, cikgu akan mempermudahkan 12 turutan logam tersebut. Teknik pertama. Leman, kamu ni kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan kekal aman abadi. Manakala teknik kedua melalui mantra. Kaal nakas magal zirum STPM kuntum mas. Kalium berada paling atas dalam siri kreatifan logam merujuk bahawa kalium paling reaktif. Manakala emas berada paling bawah dalam siri kreatifan logam merujuk bahawa emas mempunyai kreatifan paling kurang.